boleh masuk ikut sini. Pintu sini. Sini ataupun dekat depan satu lagi tu. Ada banyak gate tapi banyak gate tutup. Tapi kalau korang nak parking belah-belah sini, belah jauh sikit, tapi korang dah sewa basikal daripada sini, daripada tempat parking kereta korang ke kan, okey sikit lah. Sebab korang nak jalan kaki ke pintu dia, korang nak jalan-jalan, jalan saja mungkin penat lah kalau korang jenis tak larat lah kan. Jenis larat okey lah sini. Ni boleh masuk. Sebelah tempat latihan kuda, latihan kuda yang naik kuda. Ha. Di sini pun banyaklah sewa-sewa basikal ni. Kau boleh sewa kat sini terus masuk pun boleh. Dekat tu rekreasi berkuda. Ha. Aku naik basikal tadi, aku mula daripada sini. Kalau jalan kaki tu jauh sikit kan. Tapi okey je kalau korang jenis okey-okey kan. Bagi aku je lah. Tapi kalau orang lain tak kisah pun, start daripada mana. Yang tiga point yang aku cakap mula tadi tu, bagi akulah rasa macam dekat sikit lah dengan taman permainan belah sana. Dengan dekat taman-taman rama-rama je, cantik tu lah, jambatan tu lah, semua kat belah-belah sana tadi tu. Gitu. Yang penting toilet, surau pun disediakan dekat sini.
Kami call hang cuma tak anjing hang eh tadi. Ya. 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 Ya.